Setelah negara mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos tahun 1957, barulah hasrat untuk membina sebuah masjid rasmi bagi negara yang merdeka dapat direalisasikan. Bermula dari cetusan ilham yang teramat mulia Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj pada bulan Julai 1957 dan mandat dari Majlis Kerja Kerajaan Persekutuan mendapat perkenan Raja-Raja Melayu, maka pada tahun 1963, letakkan batu asas pembinaan Masjid Negara telah disempurnakan oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ketiga Tuanku Syed Putra Al-Haj Ibni Almarhum Syed Hasan Jamalullah. Pembinaan masjid ini yang memakan masa selama 3 tahun dan telah dirasmikan pembukaannya pada 27 Ogos tahun 1965 oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ketiga Tuanku Syed Putra Al-Haj Ibni Almarhum Syed Hasan Jamalullah. Sesungguhnya, Datuk berasa amat sukacita dan mengucap tinggi-tinggi syukur kerana Datuk dapat hadir bersama-sama dalam upacara meletakkan batu asas masjid negara ini. Turut menghadiri upacara bersejarah ini ialah Raja Permaisuri Agong, Raja-Raja Melayu, antaranya Sultan Terengganu, Sultan Perak, Sultan Kedah yang merupakan bakal timbalan Yang di-Pertuan Agong ketika itu. Gubernur-Gubernur, Perdana Menteri Malaysia Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Yang Amat Berhormat Tun Abdul Razak bin Datuk Hussein dan orang-orang kenamaan yang lain. Perasmian yang gilang-gemilang ini berlangsung di tengah-tengah alunan suara takbir oleh 10,000 orang pengunjung. Terkini, keseluruhan pengurusan dan pentadbiran Masjid Negara diketuai oleh Imam Besar Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Syeikh Haji Ismail bin Haji Muhammad dan beliau turut dibantu oleh 12 orang imam. Reka bentuknya yang moden dan unik mencerminkan ekspresi kontemporari tentang hasil tradisi Islam dan seni bina Melayu. Terletak di kawasan strategik Pusat Badan Raya Kuala Lumpur dengan keluasan 13 ekar dan boleh menampung selama 15,000 orang jemaah. Terdapat 7 buah pintu masuk dan keseluruhan kawasan persekitaran masjid ini kelihatan cukup menenangkan dengan hiasan landskap pokok-pokok dari pelbagai spesies bunga berserta kolam dan pancuran air yang berteraskan konsep masjid dalam taman. Terdapat 2 buah kolam air yang besar dengan pancuran air yang cantik dan di tengah kolam berdiri tegak sebuah menara masjid seperti sebuah payung yang sedang dikuncupkan. Reka bentuk dalam masjid ini terdapat Dewan Solat Utama yang boleh memuatkan 3,000 orang dalam satu-satu masa. Ia meliputi keluasan lantai 22,500 kaki persegi dan dihiasi dengan karpet bercorak geometri yang diatur berbentuk barisan-barisan. Dinding di sekeliling Dewan Solat ini berjubin mamar yang dihiasi transkrip ayat Al-Quran dalam tulisan khat thubut. Mihrab yang berbentuk gerbang ini dihiasi kerawang cantik dan merupakan petunjuk arah kiblat. Di sisi sebelah kanan mihrab terdapat sebuah mimbar yang berbentuk beranda yang diperbuat daripada kayu, tempat imam membaca khutbah. Selain daripada digunakan sebagai tempat beribadah, Masjid Negara merupakan pusat kegiatan agama Islam serta gedung ilmu pengetahuan yang memandu masyarakat Islam ke jalan yang diredai Allah Subhanahu Wa Taala. Program kem pemantapan tahfiz cuti sekolah Masjid Negara, kelas pengajian Al-Quran peringkat dewasa, program kelas agama tadika, program Islamic Outreach ABIM yang memberi penerangan untuk golongan Muslim dan non-Muslim.
Terletak di tengah-tengah Bandar Raya Kuala Lumpur, Masjid Negara turut menjadi salah satu lokasi tarikan pelancong untuk menikmati keindahan taman serta keunggulan seni dan warisan binaan Islam. Dalam tempoh proses zaman beredar, Masjid Negara merupakan satu kemegahan dan keagungan negara dalam menyampaikan syiar Islam dan kefahaman kepada masyarakat Islam. Sebagai menghargai pengorbanan serta bakti yang dicurahkan dan selaras dengan tema memancar syiar mengukuh perpaduan, sambutan Jubli Emas Masjid Negara Kuala Lumpur telah mendapat kerjasama dari Bank Negara Malaysia yang akan mengeluarkan duit shilling peringatan dan dituruti stem kenangan oleh Pos Malaysia Berhad. Dalam mengabadikan sejarah Masjid Negara Kuala Lumpur, turut dihasilkan ialah sebuah buku bertajuk Masjid Negara Gemilang Meniti Deka. Sesungguhnya, hari ini selepas 5 dekad kegemilangan tersulam lagi bagi lembaran sejarah Masjid Negara dan menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara Islam terulung di rantau Asia.